habis kat atas katil? Siapa habis kat atas katil? Tak landak. Tak landak pula dah. Tunggu jap, lambat sikit sini, lambat sikit. Tunggu jap. Tinggi tadi. Tinggi tadi. Yes. Apa? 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 Ala comelnya dia anak aku tu pakai Twitter. Dia baik ni. Ha. Comelnya gitu. Ambillah. Kata dia. Suruh kata dia.
Ini Sofia kan daripada buka dia daripada belakang. Siapa nak beratur GLB? Ke darat. No sugar. Juice. Another one lemon tea. Hani. Hani apa? Here is not white. Alhamdulillah. Malaysia. Malaysia. Mau tak nasi. Ya. Again, eh? Tuh, sakitnya. Mama dia dekat Sofia. Aduh, tadi yang dia ni. Lagi nak adem dia ni. Apalah.